Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali ke channel saya. Hari ini saya ingin buat pemasangan enjin pada motor Demak Evo Z atas nama saya. Jadi enjin asal motor ni rosak dan dia telah saya jual pada orang lain. Dia telah barai enjin. Jadi saya nak tukar. Saya nak masukkan enjin lain dekat motor Demak Evo Z 110 ni, iaitu pilihan enjin yang ingin saya pasang pada motor Demak Evo Z ni, iaitu enjin Wave 110 ataupun sama juga dengan Honda Dash 110 ataupun Wave RS 110. Jadi okay, untuk pemasangan enjin Honda Dash 110 ataupun Honda Wave RS 110 pada motor Demak Evo Z 110 ni, antara barang-barang yang diperlukan untuk pemasangan enjin ialah yang pertama sekali iaitu bracket enjin. Bracket enjin ni adalah untuk model motor EF5 PNP enjin Wave RS 110 ataupun Honda Dash 110. Yang kedua ialah nut bolt untuk pasang bracket enjin pada mounting enjin Demak Evo Z 110. Jom kita bongkar lagi barang-barang yang saya telah beli daripada Shopee. Yang ni tak silap saya, barang ni okey. Yang ni signal relay. Jadi signal relay ni saya pilihan saya gunakan signal relay Suzuki TS 110. Jadi jom kita bongkar lain-lain barang lagi. Ini wiring. Wiring ni saya guna wiring motor Honda Wave 125 Altimo, sebab dia punya soket untuk kita pasang sambung pada magnet tu sama dengan soket Honda Wave 125 Altimo. Okey, yang ni jom kita buka tengok apa yang ada kat dalam. Yang ni battery wire, battery harness wire. Yang ni untuk model Wave 125 Altimo untuk electric starter. Sebab enjin ni dia pakai starter, jadi saya pilih yang starter punya. Lagi kita ada yang ni rectifier ataupun regulator model Wave 125 Altimo. Pilihan jenama yang saya beli ialah jenama Tobaki. Jom kita tengok rectifier Tobaki. Okay, ini dia. Ada barang lain lagi yang saya telah beli daripada Shopee untuk proses pemasangan enjin Wave RS 110 ataupun Wave Dash 110, iaitu starter relay. Starter relay original Honda, saya order daripada Shopee, seller daripada Indonesia. Okey, lagi tak ada dah. Itu saja, sebab CDI saya dah ada, CDI Wave 125. Jadi CDI saya tak perlu order. Okay, step pertama yang saya ingin buat untuk pemasangan bracket EF5 pada motor Demak RC 110, iaitu pertama sekali bracket ni saya nak korek sikit dia punya lubang, sebab dia punya lubang ni dia punya
keratan lubang ni dia tak sekata. Jadi bila skru nak masuk dia akan sangkut. Saya akan buat, saya akan lay sikit lah di bahagian sini. Ha ni, di bahagian sini saya akan lay sikit sebab dia sangkut di sini. Sekarang saya akan buat pemasangan bracket pada motor engine Mark Evo Z 110. Pemasangan bracket engine EFI PNP Honda Dash 110. Ambil angle mak. Yeah.
Panggil dah. Oh. Ambil video ni. Ambil. Dah. Okay, alhamdulillah siap sudah pemasangan enjin Honda Wave RS 110 ataupun Honda Dash 110 pada motor Demak Evo Z 110. Ni pemasangan enjin Wave 110, ni bracket dia. Yang ni bracket yang saya telah belilah. Patut saya kena outer sikit. Sebab apa? Sebab dia akan sangkut tempat sensor brake. Jadi saya terpaksa buat sedikit lay sedikit bahagian sini. Ni keadaan enjin di sebelah kanan. Ni bracket. Okey. Kita tengok di sebelah kiri pula, sebelah kiri motosikal. Yang ni sebelah sprocket, sebelah kiri motosikal. Motor Demak Evo Z. Ni Demak Evo Z. Enjin asal memang dah barai ya. Dia dah rosak teruk. Ni sprocket. Jadi satu masalah yang saya hadapi dengan enjin second hand ni ialah apabila saya start pakai kick starter, dia jadi keras. Jadi keras. Memang tekan pun tak berjalan kick starter. Sebab enjin dah lama, enjin second hand ni dia dah tersadai lama, mungkin nak kena servis. Jadi saya suspek blok dah berkarat sebab enjin second hand ni dah lama tersadai, mungkin nak kena servis blok. Sebab apa saya kata blok? Bila saya buka plug, okey, plug pun dah berkarat. Bahagian dalam plug ni karat teruk. Ha ni. Memang karat teruk. Saya rasa blok jam sebab mungkin piston ring ke berkarat macam tu lah. Saya rasa nak kena servis blok. Okay, nanti saya update video terbaru. Saya akan buat saya akan buka bahagian A, head dan juga blok lah. Saya akan tukar head dengan blok. Ataupun saya tukar, try tukar blok dulu.